Anah. Anah. Di mana? Si kanan dulu. Gani. Oh, nah. Panjang sebenarnya. Kita nak logo lepas yang nomor. Anu, kita nak. Anah, anah. Anak, anak, anak kemana aku tahu? Anak, siapa anak? Ini tu kedai. Anak, anak, Gani. Gani. Gani sinema kacina na? Kacina, kan sinema. Box office. Ibaran hotel lah na? Aku ni lu vote kan? Ha? Doktor kau tu ni lu vote. Hey, oh, oh. Doktor kami screen vote ni. Hendu kan na? Malah nu gadis tu awal lagi. Ha? Malah gadis tu anu vote. Ani vote kau ni telek kuda na inu. Shit, Kamera lalu lipat aja. Logol pot, logol pot. Anak, sir, muku gitu kok, sir nu. Muku gitu kok. Leda na, anak baca sih bisa kucing bu. Tali. Aku masih nacin deh. Sinema nak susu susu susu. Kita ini tinggal di mana lalu lagi, kita ini tinggal di mana. Baru mirna mukla berdua. Mukla, apa berdua? Gak kunjul mukla. Ah, mari kita apur, ini kita awat. Ah, ah, ah. Anak. Aduh. Masih berdua. Sao deh itu mana main. Bisa nggak anak masih nacin sinema? Ah. Anak ni jangan masuk na, anak sinema. Anak masuk kan orang, tapi dapat ngor jepun na. Last loka villa nun tera na. Annen na, ini lada na. Annam. Ini itu jenar kunde jenar. Annen lagu unda na di? Unde unde. Sequel lagu unde. Anak? Apa kata dah pelan tu? Karena anna box office ni tu otin ana. Otin lah, okay, very good. A box office ni budget itu entah di. Eh, itu lah entah lah. Box office beli budget. Film mana wa? Nak masuk na cinta sinema. Sinema na cinta, hero na cinta. Anas.